Saya Muhammad Syahmi bin Safari bermain untuk pasukan Selangor FA. Satu penghargaan yang terbaik daripada pasukan Selangor sendiri lah. Dan apa yang saya boleh cakapkan ialah satu achievement, personal achievement untuk saya ni, dan insyaAllah saya akan bagi yang terbaik. Memang daripada dulu saya akan bagi yang terbaik untuk pasukan Selangor. Sejak kecil, budak jeram ini impikan perubahan. Namun, tiada perubahan tanpa pengorbanan. Tetapi, demi Selangor, saya tempuhi setiap halangan. Saya atasi segala rintangan. Saya langkaui semua batasan.